Assalamualaikum. Okey, video kali ni special sikit sebab Fina dengan Mimi. Hai. Mimi pun ada channel YouTube sendiri iaitu The Milks. Okey, The Milks. So, kami berdua adalah peminat barang daripada Vasi, daripada Hasagi Nature. Kita orang dah pakai dalam 2 tahun. Kan? So, video kali ni kita orang nak cakap detail pasal produk daripada Vasi sebab ramai sangat tanya pasal produk ni. Boleh ke pakai macam ni? Boleh ke pakai macam ni? Apa yang perlu dulu kan? So, elok ke tak elok ke? Sebab Mimi and Fina memang dah lama pakai, so kita nak share kita orang punya experience dalam pemakaian dalam barang. Pemakaian barang Vasi ni lah. Okay, first is kita orang introduce dulu barang dia orang. Okay, ini tu. Ni twin cake. Ya, yeah, twin cake. Twin cake ni Mimi pakai warna light beige. Nabi dah. Kadang-kadang natural beige pun okay. Powder ni pakai dengan span basah pun boleh ataupun pakai dengan span biasa pun boleh. Memang dengan berus pun boleh. Dia bagi coverage kan? Coverage. Tapi tak terlalu heavy lah. Dia macam tak full lah. Dia macam medium coverage tu. So kalau ada light scars pun boleh cover lah. Kalau jenis nak light, pakai berus. Okay. And dia punya compact, so senang nak bawa pergi mana-mana. Powder, loose powder daripada Vasi. This is our favourite so much. Kalau tadi Fina suka pakai natural beige ataupun sand beige sebab lighting and so on, nampak muka kan muka cerah. Tapi kalau macam untuk harian, Fina akan pakai light beige. Mimi pun pakai light beige. So Fina dah ada 2. And ni ada satu baru. So Mimi ambil Fina punya. Jadi satu je baru beli. And this one long lasting, pakai dari pagi sampai ke malam long lasting, tak crack langsung. Tak crack langsung. Bila kalau macam perlu pun dia macam dari natural je, dia tak macam bertumpuk ke apa tak. Kan? Pakai dengan brush ataupun pakai dengan span pun boleh. Kalau nak, kalau Fina kita pakai dengan brush kan? Nak pakai dengan brush pun okey lah. CC cream ni ramai sangat yang pakai. Yang ramai yang bagi feedback yang best sebab dia Nano Gold Mineral Water Anti Wrinkles. So macam dia color control tau, bila macam korang kulit kusam dia macam bagi bright balik. So macam ada hint of pink kena rasa. Dia tak terlalu nampak macam pakai foundation tau. Dia natural. Dia cover macam, dia taklah cover sekarang tapi dia macam bagi nampak flawless. Macam tu. Okay, this one is liquid foundation. Barang pada Vasi korang boleh pakai harian sebab dia ada bahan kimia, dia mineral. So masa Fina ada jerawat-jerawat hari tu, Fina pakai barang Vasi, dia tak naik jerawat lah. Kalau pakai macam foundation kan, dia akan naik jerawat baru. So yang ada kulit sensitif tak payah risau. Dia tak akan rosakkan kulit lah. No lasting and wangi kan. Dia boleh apply sampai full coverage. Best sangat. And dia boleh, dia buatkan muka jadi macam cerah tau. Kadang-kadang kan kalau kita pakai foundation, dia macam lama-lama dia macam bersidas dengan kulit. Jadi gelap. Tapi this one tak. The powder pun tak. So kalau korang ada masalah tu, korang boleh lah powder buat Vasi. Memang best. Okay, this one is makeup base. Makeup base warna green. Warna green tu dia macam boleh hide kalau korang ada scar. Dia boleh macam corrector. Jadikan corrector. Betul? So kalau macam ada apa kat sini? Luar mata ni? Eye bag. Dark circle. So korang boleh hide kan dia. Macam letak kan dia macam, jadi macam fresh lah muka korang. And siapa-siapa kulit kusam pun boleh pakai. Dia macam bagi bright and bagi fresh kulit korang. Blusher. Okay. Dia ada 4 warna. Pink, 2 pink and 2 orange. Long lasting pigmented. Tengok. Color swatch. Pakai sampai malam. Pakai sikit je. Kalau pakai banyak tu sekejap. Dia pakai sikit. Pakai sikit sebab tu memang Tahan lama. Dia setahun lebih dah memang tak habis-habis lagi ya. This is liquid eyeliner. Liquid eyeliner best juga. Senang cuci. Kalau kau nak pergi mall, mana nak solat, ambil air,
macam tu je. Tak payah nak air suam ke air sejuk ke, air biasa je dah okey. As soon nak apply dia punya mata tu, mata dia macam tajam, macam halus, macam lembut je. Kan? Mascara. Mascara. Okay, mascara best. Sangat-sangat. Sebab boleh apa? Dia boleh panjangkan bulu mata, boleh lebatkan bulu mata. Senang cuci. Bila nak solat kan, ambil air macam tu. Terus hilang. Terus dia macam ni. Walaupun pakai banyak kod, still okay. Still senang cuci. Dia tak berketul-ketul. Okay. Kan ada dulu lah memang selalu pakai. This is lipstick. Lipstick dia warna soft-soft je. Dia tak terlampau terang, warna soft dia. Okay, and chill. Okay, dia tak matte. So kalau korang bibir sensitif sangat bila pakai lipstick merekah semua, bibir kering, boleh pakai ni. Boleh pakai. Okay. Tapi dia macam bagi natural lips lah. Dia tak macam kalau korang pakai lipstick sangat. That's the best thing about this. Alright, the last one is this. This is Aqua Whitening Cream. Okay, this one dia pelembap tau. So kalau orang boleh pakai sebelum makeup ataupun nak pakai selepas mandi kan. Malam-malam nak tidur boleh pakai. Dia ada whitening, so kulit korang akan cerah. Yang tapi bestnya dia pakai rasa sejuk macam tu, rasa pelangi. And bila pakai kan, bila apply dia tak rasa macam pakai anything. Just light je. Sebab dia water base kan. Water base. So kalau korang macam, you know, bila pakai dengan something apa moisturizing cream, dia macam rasa sticky kan? So yang ni dia tak rasa macam macam biasa, macam tak pakai apa. Okay, so next Fina akan jawab soalan-soalan ni. Soalan dekat YouTube, soalan orang pada bahasa ni. Kalau yang tak faham ataupun yang still was nak guna tapi tak tahu apa-apa kan, so korang boleh tanya kat sini. And this is soalan dia. Okay, face cream dengan loose powder code 20 ni sesuai tak untuk kulit sawo matang? Okay, CC cream sesuai untuk semua warna kulit, sesuai untuk semua skin, kering, berminyak, normal sesuai. Okay, kalau yang 20 tu natural beige kan? Natural beige. Natural beige ni dia sesuai untuk sawo matang ni macam mana? Sawo matang yang kecerah ke kegelap? Kalau kecerah, korang boleh guna. Dia macam sebenarnya kan, barang-barang basi korang akan pakai sikit je. Sebab warna dia memang cerah kan. Sebab dia dari Korea. So, kalau korang rasa takut, korang ambil warna yang sand beige. Ataupun korang just sand korang punya muka tanpa makeup dekat Hasan Yagi Nature. Dia akan pilih apa korang senang kan. Alright, next question is nak tanya macam mana nak tutup cacat celah kat muka menggunakan foundation Hasan Yagi. And macam mana nak pakai foundation Hasan Yagi tapi tak bercerah sangat. Sebab dia kulit agak gelap. Dia pakai foundation Hasan Yagi warna sand beige tapi still cerah. So help me. Sebenarnya kan Hasan Yagi punya produk dia light tau. So tak boleh nak tutup lah kalau korang ada scar yang terang kan. Atau apa eye bag, macam susah sikit lah nak tutup. Sebab dia natural. Dia just natural je lah, dia light je. So kalau nak tutup kena guna concealer, okay? Okay, warna dia pakai sand beige tapi secerah. Pakai sikit. Jangan pakai, jangan ambil banyak. Letak sikit, okay, contoh dia. Tap sikit, testing dulu. Sikit saja. Satu pump ni sebenarnya dah boleh pakai satu muka dah. Tapi if korang ada masalah kulit, cover dengan concealer lah kan. Cover dengan concealer. Tak boleh pakai cover dengan foundation. Walaupun foundation mahal sekali pun korang kena pakai banyak. Mungkinlah pakai foundation banyak ke muka. Kan? So pakai sebab foundation ni dia punya kegunaan dia adalah untuk meratakan warna muka, bukannya untuk tutup cacat celah semua kan. So kalau yang nak tutup kalau nak tutup cacat celah tu cari foundation yang heavy coverage. Coverage. Full coverage lah. Tapi kalau kulit masalah jangan full coverage ke, sebab nanti akan nak jerawat. Sebab kalau korang tak cuci betul-betul maka nak jerawat. Tapi kalau korang pakai pada basi punya produk, tak payah risau. Tak risau. Pakai dari pagi sampai malam macam tu je. Dia tak naik jerawat. Okay? Third question. CC cream Hasan Yagi ni friendly wuduk tak? Jawab. Okay, friendly wuduk. Bagi Fina kan, kalau pakai makeup,
kena cuci betul-betul lah. Walaupun dia cakap friendly wuduk ke apa, sometimes kan dia stuck dekat kita punya skin lah. Kecuali kalau korang macam, friendly wuduk macam apa? Boleh buat semayang kan? Betul-betul cuci. Kalau korang kulit masalah, ada pore semua, betul-betul kena cuci. Nanti efek kat kulit juga. Dia tak cuci habis, dia simpan kat dalam. So nanti lama-lama akan keluar jerawat je lah. Kalau korang nak pakai makeup ni lepas tu nak solat, boleh sebab dia mineral. Sebab dia pertama dia tak ada bahan kimia, dia tak ada apa pun. So korang boleh je. Okay, tu je kot soalan. Sebenarnya ada lagi soalan tapi Fina tak jumpa lah soalan dekat. Kalau dalam. Nak tanya lagi boleh. Kalau tanya comment. Lagi boleh drop komen, Fina akan reply. Okay. Sebab ada yang Fina rasa ada yang tanya Fina pasal nak pakai apa dulu. Apa? Buat apa dia masih ni? Yang mana satu nak pakai? Okay, it depend lah. Kalau korang suka yang light, korang boleh pakai CC cream and then pakai this one. Loose powder boleh. Ataupun korang pakai CC cream, korang pakai Twin K boleh. Boleh je. Kalau korang macam kulit masalah sikit, korang boleh pakai foundation. Lepas tu pakai loose powder. Kalau nak beli apa dulu, macam nak beli, dia minat dengan nak barang. Nak try tapi tak tahu nak beli mana satu dulu. Betul. Loose powder. Okay. And Fina pun suggest loose powder and this. Ni boleh letak dalam beg je. Boleh letak dalam beg. Lepas tu korang boleh. Senang sebab loose powder ni walaupun best tapi dia agak messy tau. Dia susah sikit nak bawa lah. So kalau ada bekas kecil, masuk dalam bekas kecil. Macam Fina memang kalau pergi travel pun Fina memang akan bawa. Tak boleh tinggal yang ni. Mimi pun sama. Dia letak dalam bekas kecil, Fina bawa macam ni terus. Memang tak boleh tinggal benda ni. The only one powder yang boleh buatkan makeup Fina stay dari pagi sampai ke malam. The only powder. Okay. And CC cream pun best. Okay, CC cream pun best juga kalau nak beli. And the blusher. The blusher tahan lama gila. So, Ziki pun dah terang. Itu mascara pun best. Selak-selak cuci. Okay, Fina nak ucapkan terima kasih sebab sudi menonton Fina punya video walaupun kekanan Fina cara upload and so on. So and Mimi pun baru je upload video tahun ni. Baru berapa video? Dua video. Dia baru lagi nak start. Dia pun minat makeup artist juga macam Fina. Ramai tanya Mimi bila nak buat YouTube channel, so dia dah buat. So korang boleh follow Mimi dekat The Muse channel. So terima kasih juga sebab percaya dengan cakap Fina beli barang pada Basi ni. Best paling sangat. Favorite. And walaupun kita orang ada banyak makeup Chanel, Estee Lauder, NARS, tapi untuk hari yang kena pakai juga. Pakai barang daripada Basi juga. Yang ni semua kakak semua yang ni memang untuk kita sini. Sebab Fina memang tak pakai foundation kalau belum. Tak pakai foundation, takut nanti nak jerawat semua. Malas. Kalau pakai foundation kena cuci. Betul-betul cuci kan. Lepas tu kalau yang ni, senang. Betul nak apply balik pun senang. Lepas tu nak apply balik pun senang. So, Basi banyak buat sale. So, korang boleh belilah. Dia tiap bulan buat sale. So, jangan risaulah. Harga dia, walaupun orang cakap mahal, tapi Tahan lama. Macam ni, setahun baru habis. Siapa lah ni pun. Jadi, tahun tapi still ada lagi. Korang pakai so dia ya? Affordable dengan dia punya Kalau korang beli RM20 tapi sebulan dah habis. Beli lagi kalau 12 bulan RM20 kan? Sama je lah tu. So yeah. Kalau korang berminat dengan produk pada Basi ni, korang boleh ke Sainly Nature. Kena korang letak link, kena korang letak Facebook, Instagram semua. Okay, apa lagi nak cakap? So, terima kasih semua. Ini penutup video untuk 2016. Apa lagi? Terima kasih semua sebab support Fina and support Mimi juga. Kalau ada request apa-apa, korang boleh leave a comment kat bawah. Okay, insyaAllah kita orang akan reply. So, yeah. Jumpa lagi tahun depan. Bye.